Johor Bahru, remaja perempuan yang dipercayai membaling pisau ke arah adik lelakinya sehingga menyebabkan kematian ditahan reman 6 hari mulai hari ini hingga 25 Oktober depan. Perintah reman itu dikeluarkan Majistret Nur Madiana Mamat di Mahkamah Majistret Johor Bahru. Remaja berusia 18 tahun yang belajar di sebuah sekolah di Gelang Patah itu dibawa ke mahkamah pada jam 9.25 pagi. Remaja itu kelihatan sugul, manakala tiada ahli keluarganya datang hadir ke mahkamah. Difahamkan, ahli keluarganya sibuk berurusan di rumah mayat di Hospital Sultanah Aminah sehingga selesai proses bedah siasat mangsa. Semalam, media melaporkan mangsa 16 tahun disahkan meninggal dunia pada jam 2.30 petang. Dipercayai tertusuk pisau di baling kakaknya di kampung Ulu Pulai, Ulu Choh di sini. Ibu mangsa mendakwa mangsa bergaduh dengan kakaknya berikutan berebut tempat duduk dalam kereta ketika pulang dari sekolah. Kakak mangsa mengaku membaling pisau ke arah mangsa selepas dipersenda ketika masuk ke rumah. Kes disiasat mengikut Seksyen 302 Kanun Keseksaan.